Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera semua. Okey, jadi hari ini kita akan belajar sejarah tingkatan 3, bab 3, iaitu tentang negeri-negeri Melayu bersekutu. Jadi untuk hari ini kita akan lihat bahagian 1 dahulu. Okey. Jadi dalam bab ini secara keseluruhannya kita akan belajar tentang kekayaan hasil bumi. Okey. Yang kedua kita akan belajar tentang perluasan kuasa British. Okey. Yang ketiga kita akan belajar tentang pembentukan negeri-negeri Melayu bersekutu. Dan yang keempat kita akan belajar pentadbiran negeri-negeri Melayu bersekutu. Okey. Jadi dalam bahagian ini kita akan belajar dua yang pertama dahulu, kekayaan hasil bumi. Okey, dan yang kedua kita akan belajar perluasan kuasa British. Okey. Baik. Jadi kita lihat yang pertama. Okey, kita lihat kekayaan hasil bumi di Perak, Selangor, Negeri Sembilan dan Pahang. Jadi dalam bab ini kita akan belajar empat buah negeri lagi. Okey, iaitu Negeri Perak, Negeri Selangor, Negeri Sembilan dan Negeri Pahang. Okay, tapi sebelum kita pergi macam mana British memasuki negeri tersebut, kita lihat apa yang menarik minat British terhadap negeri-negeri ini sehingga mereka ingin meluaskan kuasa ke negeri-negeri ini. Baik, jadi dalam bab ini, okay, kita akan fokuskan kepada kekayaan hasil bumi yang ada di empat negeri ini. Jadi kekayaan hasil bumi yang ada, kita pecahkan kepada dua. Yang itu yang pertama, okay. Yang pertama kita pecahkan ialah biji timah. Okey. Di mana biji timah ini berada dalam Negeri Perak, Pahang, okey, serta Negeri Sembilan. Jadi kita akan lihat dahulu, okey, yang pertama sekali biji timah. Okey, kita akan lihat abad demi abad. Baik, kita lihat abad 15, okey. Di mana abad 15 ini, pelombongan biji timah ini bermula di lembah sungai. Okey, yang diusahakan oleh orang-orang Melayu. Okey, jadi orang Melayu mengusahakan biji timah untuk kegunaan tempatan dan untuk diperdagangkan. Okey, dan perdagangan biji timah dijalankan di bawah pengawasan pembesar Melayu, iaitu sebagai pemilik lombong yang membekalkan semua keperluan dan perbelanjaan. Okey. Dan pembesar Melayu ini memperoleh kawasan pegangan melalui surat tauliah. Okey. Dan ini menjadikan punca pendapatan utama mereka daripada perdagangan biji timah. Okey. Dan sultan pula menerima bahagiannya daripada hasil perdagangan biji timah. Jadi itu ketika abad ke-15. Abad ke-16 dan 17 kita lihat di mana Perak, okey, terkenal dengan hasil biji timah, okey, sejak zaman Kesultanan Perak. Jadi pelombongan di Perak ini tertumpu di sepanjang Sungai Perak dan anak sungai di daerah sekitar Kuala Kangsar dan Kelian Intan. Okey. Jadi tempat-tempat ini kita perlu tahu, okey. Dan Perak juga merupakan pelabuhan utama yang menghasilkan biji timah dan sering dikunjungi oleh pedagang, terutamanya Portugis. Okey. Baik. Jadi kekayaan dan kemakmuran Perak ini, okey, menyebabkan Aceh meletakkan Perak sebagai negeri naungannya pada abad ke-16 dan ke-17. Okey. Dan Perak menggunakan biji timah sebagai bahan yang bernilai untuk mendapatkan perlindungan Portugis, okey, di Melaka bagi membebaskan Perak daripada naungan Aceh. Okey, jadi itu tentang ketika abad ke-16 dan 17. Okay, pada abad ke-18 pula, kita akan lihat perkembangan pelombongan biji timah ini di Negeri Perak dan Selangor. Okay, di Perak, okay, pelombongan biji timah ini berada di kawasan larut, okay, seperti Kerian, Kurau, Larut, Terung dan Beruas. Okay. Dan pada ketika itu, Sultan Perak, okay, membuat perjanjian, okay, menjual biji timah dengan Belanda di Melaka. Okey, di Selangor pula, kekayaan biji timah ini berada di Kuala Sungai Selangor. Okey,
dan ini menarik ramai orang datang ke Selangor. Okey, dan akhir sekali kita lihat pelombongan biji timah pada abad ke-19. Okey, yang berada di Larut, Lembah Kinta, okey, Jugra, Kuala Lumpur, Lukut. Okey. Jadi ini antara kawasan-kawasan yang mempunyai pelombongan biji timah yang banyak, okey, dan terkenal ketika itu. Okey. Jadi untuk maklumat lanjut tentang ini boleh rujuk buku teks muka surat 60 dan 61. Alright. Jadi seterusnya kita lihat pula kekayaan hasil bumi yang kedua iaitu emas, dan ini fokusnya ialah di negeri Pahang. Okey. Di mana pelombongan emas ni dijalankan di kawasan Jalur Emas, okey, dan sebahagian kawasan Jalur Emas itu berada di negeri Pahang. Antara lokasinya berada di Sungai Tembeling, Sungai Jelai, Sungai Semantan. Okey, di Raup, Toi, Tersang dan Selinsing. Okey, untuk pengetahuan, pada abad ke-16 dan ke-17, okey, yang mengusahakan pelombongan emas ini ialah orang Melayu, orang asli dan orang Minangkabau. Okey, dan mereka menggunakan kaedah mendulang dan melampan. Okey, pada abad ke-18 pula, kehadiran orang Cina, okey, datang untuk membuat pelombongan pelombongan emas, dan mereka menggunakan kaedah melampan. Dan sekali abad ke-19, okey, Sultan Ahmad ketika itu memberi konsensi kepada orang Eropah untuk memajukan kegiatan pelombongan di Pahang. Jadi pelombong Eropah ini menggunakan kaedah lombong dedah dan lombong bawah tanah. Okey, jadi itu sedikit tentang biji timah dan emas yang menjadi faktor, salah satu faktor, okey, British datang untuk meluaskan kuasa ke negeri-negeri ini. Okey. Baik. Seterusnya, kita akan lihat peluasan kuasa British di negeri-negeri ini. Dan kita akan melihat melalui tiga perkara. Okey, iaitu melalui tiga strategi. Strategi yang pertama, kita akan lihat strategi manipulasi. Okey. Strategi kedua, strategi desakan. Dan strategi ketiga, strategi perjanjian. Okey, kita lihat dulu strategi manipulasi. Strategi manipulasi ini dilakukan oleh British di tiga negeri, iaitu negeri Perak, negeri Selangor dan negeri Sembilan. Jadi kita lihat satu demi satu. Okey, pertama sekali, manipulasi di negeri Perak ini berlaku melalui peristiwa Perang Larut. Okey, di mana peristiwa Perang Larut ini, ketika itu pemerintah Larut, Tengku Menteri Ngah Ibrahim, okey, dia telah membawa masuk pelombong daripada China untuk pelombongan, untuk memajukan pelombongan biji timah di Larut. Okey. Jadi ketika itu apabila ramai pelombong dari China dibawa masuk, okey, berlaku pergaduhan pelombong China antara kumpulan Yi Hin dan kumpulan Hai San. Okey, kerana mereka ingin mempertahankan hak dan kepentingan masing-masing, okey, dan ini telah mencetuskan Perang Larut. Okey, maka pergaduhan yang berpanjangan di Larut itu telah menjejaskan perdagangan biji timah di negeri-negeri Selat. Okey, kerana adanya pergaduhan tersebut, maka pelombongan biji timah di kawasan Larut itu terganggu. Okey, dan ia memberi kesan kepada pedagang-pedagang, okey, di negeri-negeri Selat. Maka golongan pelabur Eropah dan pedagang negeri-negeri Selat, okey, telah meminta British untuk campur tangan untuk melindungi pelaburan mereka dalam pelombongan biji timah di negeri-negeri Selat. Okey, jadi dari situ membuka ruang ataupun menjadi titik tolak untuk British campur tangan dalam urusan di negeri Perak. Okey, itu yang pertama. Yang kedua pula, berlakunya perebutan tahta. Okey, perebutan tahta dalam Kesultanan Perak itu sendiri. Okey, secara ringkasnya, kalau kita belajar, negeri Perak ini mereka menggunakan sistem penggiliran. Okey, maka selepas Sultan Mangkat, yang akan menaik tahta ialah Raja Muda, kemudian
daripada raja bendahara itu akan naik ke raja muda pula dan seterusnya. Okey, maka ikut giliran. Tetapi ianya tidak berlaku ketika itu di mana selepas kemangkatan Sultan Ali, okey, iaitu Sultan Perak ketika itu, okey, Raja Ismail, okey, telah ditabalkan menjadi sultan di mana Raja Ismail ni ialah raja bendahara. Okey. Yang sepatutnya ditabalkan menjadi sultan ketika itu ialah Raja Abdullah, iaitu raja muda. Okey. Namun Raja Abdullah ini tidak ditabalkan menjadi sultan kerana baginda tidak hadir ke upacara pemakaman Sultan Ali walaupun dia dijemput. Okey. Dan pada masa yang sama juga, Raja Yusuf iaitu raja di Hilir, dia menuntut hak sebagai sultan setelah sekian lama diketepikan, okey, di atas isu penggiliran ini. Okey, maka berlaku perebutan tahta di antara tiga orang ini, iaitu Raja Abdullah, Raja Ismail, Raja Yusuf. Okey, Raja Abdullah yang sepatutnya menjadi sultan ketika itu, okey, datang untuk menuntut kembali haknya sebagai sultan, okey, akibat masalah kewangan dan desakan golongan pelabur Eropah dan China. Okey, dan baginda mendapat sokongan pembesar di Hilir Perak seperti Datuk Maharaja Leila. Okey. Jadi disebabkan perebutan tahta ini, okey, Andrew Carp, okey, iaitu gubernur negeri-negeri Selat, okey, mula untuk campur tangan dengan menyokong Raja Abdullah, okey, sebagai sultan negeri Perak ketika itu. Okey, dan beliau juga berusaha untuk menamatkan persekitaran pelombong Cina di Larut. Okey, jadi di situ datangnya British untuk menyelesaikan masalah perebutan tahta ini serta masalah perang Larut. Okey. Baik, itu di negeri Perak. Okey, manipulasi dua peristiwa itu. Seterusnya kita lihat di negeri Selangor. Okey. Di negeri Selangor berlakunya Perang Kelang. Okey, seperti yang kita tahu, okey, negeri Selangor ini kaya dengan biji timah. Okey. Jadi Perang Kelang ini di antara Raja Abdullah dengan Raja Mahadi. Okey, siapa Raja Abdullah ini? Okey, Raja Abdullah ini ialah raja yang diberikan hak untuk mentadbir Kelang daripada Sultan Abdul Samad ketika itu. Okey. Dan apabila ia di baginda diberikan peluang untuk mentadbir Kelang ketika itu, okey, dia telah berjaya memajukan daerah Kelang sebagai pusat pengeluaran biji timah, okey, dengan pembukaan lombong di sekitar Ampang dan Kuala Lumpur. Okey. Dan perkara ini, okey, disedari oleh Raja Mahadi. Okey. Raja Mahadi ini merupakan putera kepada Raja Sulaiman. Okey. Siapa Raja Sulaiman? Raja Sulaiman ialah, okey, ayah kepada Raja Mahadi ini. Okey. Di mana dia merupakan orang yang menguasai ataupun mendapat penguasaan untuk mentadbir Kelang. Okey, sebelum Kelang itu diserahkan kepada Raja Abdullah. Okey. Jadi apabila Kelang itu telah maju, maka Raja Mahadi ini menuntut hak mentadbir Kelang atas alasan Kelang itu di bawah kuasa ayahnya sebelum ini. Okey. Jadi maka berlaku Perang Kelang di situ dan ia ditambah buruk lagi apabila Raja Abdullah ini mendapat sokongan daripada kumpulan Haisan dan Raja Mahadi mendapat sokongan daripada kumpulan Gihin. Okey. Jadi Perang Kelang ini, okey, telah menimbulkan huru-hara di Selangor dan ketika itu Sultan Selangor, okey, telah melantik Tunku Diauddin ataupun Tunku Kudin untuk menyelesaikan masalah ini. Okey. Jadi Tunku Kudin ini telah mendapatkan bantuan ketenteraan, okey, daripada British untuk menamatkan Perang Kelang. Maka itu telah memberi peluang kepada British untuk mula campur tangan dalam negeri Selangor.
Okay, jadi itu manipulasi, okay, British di negeri Selangor. Baik, seterusnya di Negeri Sembilan. Okay, di Negeri Sembilan pula, okay, sebelum kita lihat manipulasi itu, kita kena tahu yang bahawa di Negeri Sembilan ini ada satu sungai iaitu Sungai Linggi yang merupakan laluan penting yang menghubungkan daerah Sungai Ujong dengan kawasan sekitarnya. Okay? Dan sesiapa yang mendapat penguasaan ke atas Sungai Linggi ini sebenarnya membolehkan dia untuk mendapat hak memungut cukai, okay, terhadap pedagang yang membawa keluar biji timah melalui sungai tersebut. Okay? Jadi, Sungai Linggi ini ialah satu laluan yang penting di mana banyak kapal yang membawa biji timah dan banyak akan dikenakan cukai. Maka siapa yang menguasai Sungai Linggi akan mendapat keuntungan. Okay. Jadi, apa yang berlaku? Berlaku persaingan pembesar untuk memungut cukai di Sungai Linggi ini. Okay. Dan saingan ini di antara Datuk Kelana, Datuk Shah Bandar dan Datuk Muda Linggi. Okay. Namun begitu, Datuk Kelana, okay, telah mendapatkan bantuan daripada British, okay, untuk mengalahkan Datuk Shah Bandar. Okay. Dan apabila British mendapat peluang itu, okay, British juga telah memperolehi hak untuk memungut cukai, okay, kerana telah berlaku satu perjanjian di antara Datuk Kelana dan British yang kita akan lihat nanti. Okay. Jadi di situ, okay, mulalah campur tangan British di Negeri Sembilan. Okay, baik. Jadi itu ialah strategi manipulasi di tiga negeri ini, Perak, Selangor dan Negeri Sembilan. Okay, jadi kita lihat pula strategi desakan. Okay, strategi desakan ini kita akan lihat di Negeri Selangor dan Negeri Pahang. Okay, di Negeri Selangor, okay, apabila British, okay, telah melakukan strategi manipulasi sebelum ini dalam Perang Kelang, okay, British sebenarnya tidak berjaya untuk memanipulasi keadaan tersebut. Okay, kerana British tidak berjaya menempatkan wakilnya di Negeri Selangor. Maka British mencari alasan untuk mendesak Sultan Selangor supaya menerima wakilnya di Negeri Selangor. Okey. Jadi, apa yang berlaku? Okey. British telah mencari alasan dan di mana pada tahun 1873, okey, berlaku rompakan kapal dagang British, okey, yang dalam pelayaran dari Pulau Pinang ke Melaka dan ia dirompak berdekatan perairan Kuala Langat. Okey, itu yang pertama. Dan pada tahun 1874 pula berlaku serangan rumah api, okey, di Tanjung Recado. Okey. Dan kedua peristiwa ini telah menjadikan alasan, telah dijadikan alasan untuk British mendesak Sultan Selangor atas alasan Sultan Selangor gagal mengawal dan mewujudkan keselamatan perairan Selangor. Okay. Jadi dia telah mendesak Selangor untuk menerima perlindungan daripada British. Okay. Jadi itu desakan di Selangor. Seterusnya kita lihat desakan yang berlaku di Negeri Pahang. Okay, di mana Negeri Pahang ini kalau kita lihat tiada kekacauan yang berlaku. Okay, dan British tak ada ruang untuk campur tangan pada awalnya. Okay. Dan Sultan Ahmad amat berhati-hati, okay, dengan rundingan tersebut antara British dan Negeri Pahang. Okay. Dan British berusaha, okay, untuk memujuk baginda menerima perlindungan British dan pada tahun 1887, British juga ada mendapatkan bantuan Sultan Abu Bakar dari Johor untuk memujuk Sultan Pahang menerima seorang wakil di Pahang. Okay. Jadi namun perkara itu tidak berjaya. Alright. Dan pada tahun 1888, okay,
Di sini British memperoleh peluang, okey, untuk mendesak Sultan Pahang apabila okey berlakunya kematian seorang lelaki berbangsa Cina yang bernama Go Hui. Dan Go Hui ini, okey, British dakwa yang Go Hui ini merupakan warga negara ataupun rakyat British. Okey, dan Go Hui ini ditemukan mati di perkarangan istana ketika itu. Okey, maka British mengambil kesempatan ini atas alasan Sultan tidak mampu mewujudkan keadilan dan ketenteraman awam ketika itu. Maka British mendesak supaya Pahang berada di bawah lindung perlindungan British. Okey, jadi itulah strategi desakan di negeri Selangor dan negeri Pahang. Baik, sekarang kita lihat pula okey, strategi perjanjian, okey, itu strategi yang terakhir. Okey, dan strategi perjanjian ini ialah kesinambungan daripada strategi-strategi yang dilakukan seperti manipulasi dan strategi desakan. Okey, kita lihat perjanjian Pankow, okey. Perjanjian Pankow ini ialah pada tahun 1874, okey. Perjanjian Pankow ini di antara Andrew Clark, okey, serta Raja Abdullah ketika itu. Di antara syarat perjanjian Pankow ialah Raja Abdullah diiktiraf sebagai Sultan Perak, Raja Ismail dibenarkan memakai gelaran Sultan Muda dan diberi kawasan jajahan, okey, untuk ditadbir. Dan ketika itu Sultan menerima seorang residen, okey, dan British berkuasa penuh ke atas pungutan cukai di Perak. Maka perjanjian ini telah termeterai pada tahun 1874 dan ia menandakan bahawa campur tangan ataupun penguasaan British di negeri Perak. Okey, yang kedua ialah perjanjian British Sungai Ujung. Okey, di antara Datuk Kelana dengan British ketika itu, dan antara syarat perjanjian ialah Datuk Kelana diiktiraf sebagai pemerintah Sungai Ujung. Okey. Dan British pula akan mempunyai hak untuk kuasa penuh untuk memungut cukai di Sungai Ujung. Okey. Okey, maaf. British mempunyai kuasa penuh memungut cukai di Sungai Linggi. Okey, bukan Sungai Ujung. Okey, Sungai Ujung itu ialah satu kawasan. Okey, nama kawasan tersebut, Sungai Linggi ialah sungai tersebut. Okey, baik, dah tukar di Sungai Linggi. Alright, seterusnya kita lihat perjanjian British Selangor pada tahun 1875. Okey, di mana antara syarat perjanjian tersebut, British membantu Sultan memerintah negeri. Okey, British menghantar J.G. Davidson menetap di Klang dan Frank Suetena menetap di Langat untuk membantu pentadbiran di Selangor. Dan seterusnya, perjanjian British Pahang pada tahun 1887. Okey, di mana British menempatkan seorang wakil yang mempunyai kuasa seperti pegawai konsul di Pahang. British bertanggungjawab menjaga keamanan Pahang dan Pahang tidak membenarkan membuat perjanjian dengan kerajaan asing tanpa kebenaran British. Okey, baik. Jadi, perjanjian-perjanjian ini, okey, telah memberi peluang British, okay, untuk menempatkan seorang residen ataupun wakil British di setiap negeri. Dan kita akan lihat, okey, maka terbentuknya satu sistem yang digelar sistem residen. Okey, jadi dalam sistem residen ini, apa peranannya ialah, okey, peranan residen ialah untuk menasihati raja-raja Melayu dalam semua hal ehwal pentadbiran kecuali yang berkaitan dengan agama Islam dan adat Melayu. Okey, dan semua nasihat hendaklah dipatuhi dan diikuti. Okey, itu ialah sistem residen, peranannya. Okey, residen-residen ini. Dan antara residen-residen negeri yang pertama ketika itu ialah di Perak ada J.W.W. Birch. Okey, di negeri Pahang ada J.P. Roger. Di negeri Selangor ada J.G. Davidson. Dan di negeri Sembilan ada Martin Lister. Okey. Dan antara ciri-ciri sistem residen ini ialah ketika itu kedudukan Sultan dan pembesar negeri dikekalkan.
Okay. Namun, nasihat British mesti diterima dan diikuti Sultan serta Sultan tidak lagi boleh membuat undang-undang seperti sebelumnya. Okay, dan Sultan dan pembesar juga kehilangan kuasa dalam pentadbiran dan pungutan cukai. Presiden mengambil alih pentadbiran pada peringkat pembesar-pembesar negeri dan peranan pembesar-pembesar ini digantikan oleh pegawai-pegawai British. Dan sekali jabatan-jabatan dan sistem bercorak barat digunakan bagi menggantikan sistem pentadbiran tradisional. Okay, jadi itu antara ciri-ciri sistem residen. Dan residen-residen ini, okay, ataupun penempatan residen ini adalah kesan daripada perjanjian yang dilakukan oleh negeri-negeri tersebut dengan British. Baik. Okay, baik. Jadi itu sahaja untuk bahagian pertama, bab tiga. Okay. Jadi dalam bab yang seterusnya, bahagian kedua kita akan lihat okay, pembentukan dan pentadbiran negeri-negeri Melayu bersekutu. Okay, terima kasih.